Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kembali lagi bersama channel 1001 Hot Issues, di mana channel ini akan membawakan anda berita-berita politik terkini dalam negara. Jangan lupa tekan butang like, share dan komen. Terima kasih atas sokongan anda semua. Semoga terus sihat dan murah rezeki. Isu 3R Muhyiddin beri keterangan Khamis ini, kata KPN. Polis akan mengambil keterangan Tan Sri Muhyiddin Yassin berkaitan kenyataan menyentuh isu kaum agama dan raja 3R semasa kempen PRK Dun Simpang Jeram Khamis ini. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaruddin Hussein berkata sesi rakaman itu akan dijalankan unit siasatan jenayah terkelas Bukit Aman. Kertas siasatan terhadap Presiden Bersatu itu ialah dibuka selepas laporan polis diterima pada 7 September lalu. Kes disiasat mengikut Seksyen 4A Akta Kesalahan Pilihan Raya dan Seksyen 233 Akta Komunikasi Multimedia 1998, katanya ketika dihubungi.